Welcome to Razib TV. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, today kita orang nak pergi lunch to celebrate Mama's birthday, Mama Awi's birthday. And Farid. And Kak Yu. Right, so nak pergi sana, nanti kita jumpa di sana. Yeah. Zas. Sabar. Mazo. Sarah. One. Dah nak kayuh. Hi. Hey, ya. Yeah, say hi. Hi. Mana Zara? Zara tinggal. Masih tinggal. Kesian Zara tau. Kerja kau sila tinggalkan anak itu. Basic. Where's Zara? Zara dah lama tak nampak. Iwan. Where's Aini? Where's Aini? Where's Zara? Mana Su? Mana Su pula? Mana Su? Kelas. Papa. Hello. Cuci mata every time. Video macam saya cuci mata. Oh. Happy birthday. Eh, pakai makeup. Tapi tadi diorang terus keluar. Which one? Tak ada pun. Lipstick. Tak nampak pun lipstick mak yang prettier. Mine is prettier. Mama, mana ada? Ada. Kena kiss dulu. Ya. Surprise! Birthday girl. Are you birthday girl? Huh? Itu apa tu? Wow. Besar. Besar ke? Cukup kan? Itulah. Oh, ni Aini punya seorang. Okay, good luck. Tengok pipi dia. Happy birthday, Farid. 30th. This year. Kau jangan nak menipu lah, Farid. Umur sebenar? How old are you? 30. Bukan 40 kan? How old are you? 30. Jangan tipu. Oi, dah makan dah. Nah, siapa nak ni? Ambil dah. Minum tak habis ni? Oh my god. Kayu. I'm not a fan of ayam mandi apa benda ni. I'm trying to finish it. Sebab jangan sayur membazir, dia, Mama sayur Su. Dia macam ni je. Aki. Hi. Say hi. Apa sih pasangan ni Aki? OMG. Apa? Apa tu? Ya Allah. Aki. Cepat buat konten, buat konten. Au. Ali. Au. Sini, sini. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu semua. Allah selamatkan kamu. Okey, tu lagi. Tu lagi. Wow. Kau tak blow. Kau blow. Kau blow. Kau blow. Kau blow. Kau blow.
Oi. Dah. Yeay. Yeay. Sofia. Ya, yeah, tamu miro. Dah kami dah. Wan dari depan sana kena mouse. Wan, asyik. Now we are playing games. How well we know? Apa? Ayah malu kak. Oh my god. Okay, so we are ready. Okay, bring it on. Yang, you dah ready? Ready. Okay. First question. Allah. What is Mama favorite food? Allah. Minta soalan bocor tak nak bagi. Bagi soalan bocor tapi tak ada jawapan. Mana? Apa tak? Food is banyak kot. Favorite. Akak tulis banyaknya kak? Panjangnya akak tulis kak? Satu je kak? Soto? Macam mana? Food ke laut? Laut. Mama kata, Mama pun tak tahu jawapan. Sebab Mama banyak sangat benda favourite. Macam mana nak tulis? Eh, kena ambil rester. Apa ni? Apa? Tisu. Ambil tisu. Tiga. Alah, I know. Silapi. Silapi. Mama kata, I know. Nampak? Kak, what? Sudah. Kejap. Masuk cepat. I don't know. Akak. I don't know. Nasi apa kak? Nasi Arab kak? One. Okay, one, two, three. Nasi Arab. Nasi dagang. Salah. Nasi Arab. Mau cakap apa-apa sama. Bisa-bisa jawapan enggak? Okay. Next question. What is Mama favorite color? Hari tu dah cakap kak Maka yang tukar kak Maka yang tukar kak. Tak cik, tanya soalan. Tak asyik lah. Akak jangan tukar kak. Okay. One. Eh, siap. Tak, habis tu. Oh, nak ya. Eh, lama ni. Kau yang masih kata. Mana boleh lain tapi tak kesian tak. Eh, kau kesian. Tak kata macam tu kau. Next question. What is Mama favorite order in Burger King? Mana tahu tak? Mana tak tahu tak? Ya kak, kau video je tulis kak. Apa burger tu? Burger apa tu? Apa? Masa burger eh? Apa? Kak, I tak tahu Burger King punya menu pun, I tak tahu kak. Itulah soalan tak. Apa yang cheeseburger cheese tu? Cheeseburger? Bukan, apa tu? Nah. Apa? I don't know, moza apa tak? Mozzarella. Bukan mozzarella, tu cheese lah. Ada burger apa tu yang Swiss mushroom eh? Apa lagi satu? Menu kat Burger King aku tak tahu. Apa lah soalan korang? Apa tu? Cheeseburger je lah. Cheeseburger, mushroom swiss tak tak kan? Ada lagi satu tu. I know the this one. Mozzarella cheese. Oh, I don't know. Okay. One, two, three. Woo! Betul. Mana kita tahu apa? Ada. I tahu dia punya burger tapi I tak tahu. Lupa. Dia ada satu yang dengan macam, you know. Sebab Burger King itu satu burger yang paling laku kan? Okay. Dan next question. Where did Mama go to for high school? Panjang ke tak? Tak ada mana panjang. Okay. One, two, three. Okay, betul. Baik, ini bukan soalan macam yang ni dulu yang pernah jalan dengan akak cakap, ni sekolah saya dulu ke nak sekolah akak dulu? Okay, mama masuk. Okay, next. What is Mama first car? Oh, buat mana aku tahu? Aku mana duduk dengan Mama masa tu? Kau ingat kot? Ya, Nabi.
No. BMW ke? Mama first car? Nak tahu ke? Mama lah jawab. Mama nak tahu apa? Mama first car? This is my papa punya first car. Mitsubishi 3. Papa. Ni mama pernah mama kerja mama pakai apa? Mama kerja pakai kereta apa? Mama punya first own car. Batu BMW. Maksudnya ada E-class, ada S-class, ada E-class. Kita ni tak bawa Papa punya extra point lah. Papa extra point lah. Eh, korang ni sebelah mana lah pula. Okay. Mama did her master's in. Mama did her master's in. Country ke apa? Tak, bukan. In apa dia punya subject. Eh, lagilah aku tak tahu. Eh, korang ni. Senang je masuk. Oh, awal dah ready lah. Entah betul, entah tidak, Kak. Okay, dah. Betul. Semua betul je ni. Dah pasal apa tu ke apa? Dia cakap dia entah betul, entah tidak, Mama. Haa, macam tu. Okay. I bet you, you bet me, okay? Okay. Mama shoe size. Yang European size ke UK size ke whatever. What? European lah. Normal size. Normal lah UK. Dah. Dah tu. Okay. One, two, three. Wow, betul. Okay. Layan cepat. Itu semua betul je, Kak. Kalau buat how well you know me, Kak tu nak tahu tak? Okay. Okay. Mama's handphone number. Laju. Kejap. Dah kejap. Dah belum. Dah lupa dah macam mana. Aduh. Apa-apa lah. 1, 2, 3. Oh, semua dah hafal. Mestilah. Telefon dia tak hari ke. Dia sebenarnya keluar kat Awi je, Kak. Tak. Okay. What year Mama start wearing hijab? Alah. Mama pun tak tahu lah, Kak. Mama pun tak tahu korang ni. Tak tahu ke? Mama lah yang tahu. Tak tahu. Dah. No, dah. Eh, mana Regina cakap tu boleh je. Ini macam boleh je. Mama pun tak sure macam mana. Okay, dah. Boleh, boleh je. Bukannya dapat hadiah pun. Dah, dah. Cepat. Mama tak tahu. Dia tak remember, Yang. Mana nak jadi siapa pun. Nanti? Nanti 87. Ya ke? Lepas dah kahwin, no? 87, Faya lahir. Baiklah, masa Nana lahir. Masa Faya lahir tu, Abah meninggal. Lepas Nana lahir. Abah meninggal lepas Ain. Oh, lepas Ain eh? Haa, masa Ain 2 tahun kan? Eh? So, 1992 kan, around that? I don't know. Mama pun tak tahu sih? Hello? Mama tak ingat? Hello? So, disqualified? Is Mama's favorite child. No, pass.
Pas. Ada satu juga tak. Orang tu macam ni kita tulis macam ni. Aku tak faham macam tu. Mama tu like everybody ke? Okay. One. Two. Two. Three. Tak ada lah. Tak ada. Tak ada. Dia orang saja juga. I already told you yesterday kan. Mama mesti jawab nobody kan. Actually, I know you kan. So, I tak nak dah nampak sangat soalan bocor kan. Okay. What year Mama get married? I should know. I should know. Jap. Dah. One, two, three. Masih mana sebab Kak Yong semalam masuk mandi masuk kira. Mandi kira? Ah, masuk kira. Umur Kak Yong berapa? Kau tu macam ni tolak. Aku tu lah masuk kira. Give a huge thumbs up for how well do you know Mamawi. Bye.